Ketua isi rumah KIR yang tidak berdaftar di bawah IKASE layak untuk memohon AISURI. Setakat Jun 2020, kerajaan akan membayar caruman AISURI KWSP bagi 25,813 KIR dan isteri yang berdaftar dalam IKASE. Manakala bagi tahun-tahun berikutnya, pembiayaan caruman adalah dianggarkan bagi 70,000 isteri kepada KIR atau KIR sendiri. Satu lagi ya, yang kita kerajaan negeri cadangkan ya kepada apa nama pihak KWSP ialah bahawa kita nak bukan saja yang berdaftar di dalam IKASE, tetapi asalkan mereka ini miskin ya, dari segi syarat miskin, dan mereka ini adalah isteri kepada ketua isi rumah yang miskin dan juga ibu tunggal, walaupun tidak berdaftar dalam IKASE, tetapi mereka juga layak untuk memohon, dan kerajaan akan bayar RM60 caruman mereka, dan ini akan melayakkan mereka untuk mendapat RM480, iaitu insentif kerajaan persekutuan dikredit dalam akaun mereka. Kata Fatimah, kerajaan Sarawak tidak mahu mereka yang miskin, isteri kepada KIR ataupun ibu tunggal yang dikategorikan sebagai miskin terlepas daripada bantuan ini. Mereka layak memohon dan mendaftar dalam IKASE untuk menerima bantuan tersebut.